berhijrah membawa kejayaan. Abang-abang, ayahanda, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita yang berusia 70-an boleh jadi mendengar hijrah ini sudah pun 70 kali, bahkan lebih daripada itu. Yang 60-an, ayahanda 50-an, kekanda 40-an, abang-abang sekalian, dan 30-an sebaya saya 37 tahun. Subhanallah, Allah rezekikan saya 37 tahun menghabiskan Mas Tautin di Selangor 15 tahun. Walaupun saya asal Sabah, duduk di Bandar Seri Putra. Jadi subhanallah, hijrah seringkali kita dengar. Perjalanan Nabi SAW daripada bumi Makkah Al-Mukarramah ke Madinah Al-Munawwarah. Dan baginda SAW bersabda, diceritakan oleh para sahabat, bu'isa Rasulullah SAW li 40 sana. Nabi SAW dilantik menjadi Rasul pada usia 40 tahun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Famakatha bi Makkah 13 sana. Dan baginda SAW tinggal menetap di Makkah Al-Mukarramah selama 13 tahun. Yuha ilaihi, Nabi SAW 13 tahun di Makkah berdakwah, membawa akidah yang satu, ilah wahid, Tuhan yang satu, ya'budun Allah, mengajak para umat ketika itu menyembah Allah, menjauhi ya'budun al-asnam, berhala-berhala. Yuha ilaihi, kemudian baginda SAW menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Thumma umira bil hijrati fahajara 10 sinin. Kemudian baginda SAW menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, yakni berhijrah, dan diperintahkan agar berhijrah. Maka baginda SAW berhijrah dan menetap di sana. Fahajara 10 sinin, selama 10 tahun di bumi Yathrib, Madinah Al-Munawwarah. Wa mata wa huwa ibnu 63. Lalu baginda SAW wafat ketika berusia 63 tahun. Hadis riwayat Bukhari, hadis ke-3902. Ini cerita, semua kita tahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semua kita punya pengetahuan Nabi dibangkitkan menjadi Rasul 40 tahun. Peristiwa di Gua Hira, malaikat Jibril alaihissalam memeluk Nabi SAW. Ikra ma ana biqari. Nabi SAW menjawab, aku tidak bisa membaca. Sampailah dibacakan ayat surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Dan ketika itu Nabi menyampaikan perkhabaran wahyu. Nabi dilantik menjadi Rasulullah, menjadi Rasul di khalayak para kafir Quraisy, penduduk Makkah Al-Mukarramah, termasuk pembesar-pembesar. Ini semua cerita kita ulang kaji seketika, tuan-tuan yang dirahmati Allah, para tetamu rumah Allah. Nah, bayangkan, Allahumma salli alaihi wasallam, sebelum itu Nabi dikenali dengan seorang anak muda yang paling dipercayai, sehingga digelar dengan Al-Amin. Peristiwa wahyu dibangkitkan menjadi Rasul merubah 360 darjah majority pandangan masyarakat, khususnya para pembesar, ke atas Nabi SAW. Yang sebelum itu seorang yang amanah bertukar menjadi anta majnun, kamu gila wahai Muhammad, kamu ahli sihir wahai Muhammad, kamu pemecah belah wahai Muhammad, dan kamu membawa agama baru yang bercanggah dengan agama nenek moyang kita, Lata wal Uzza, al-asnam, para berhala. Maka Nabi SAW berdakwah 13 tahun di Makkah Al-Mukarramah, membawa akidah
menyembah Allah Subhanahu wa taala. Semua kita tahu perjalanan yang penuh dengan mihnat tribulasi. Seawal yang masuk Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, Zaid bin Harithah radhiyallahu anhu, Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat yang lain. Kemasukan Islam pakcik Nabi Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. 13 tahun yang penuh dengan cerita perit dan maut, sehinggalah kewafatan Abi Talib dan juga Sayyidatina Khadijah yang dipanggil tahun itu Amul Huzni, tahun kesedihan. Hanya kita ulang kaji sedikit tuan-tuan. Datangkan rasa rindu ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datangkan rasa rindu dan cinta yang mendalam di dalam jiwa kita terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi kita yang pernah menjejaki bumi Madinah Al-Munawwarah, Masjid Nabawi, menziarahi makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak salah. Subuh ini kita mendatangkan semula perasaan itu. Sambil-sambil kita berselawat dan yakini selawat itu dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Hinggalah berlaku peristiwa Taif. Allah rezekikan saya pernah sampai ke Taif 3 kali. Bumi yang dahulu kering kontang, berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, bumi itu menghijau. Bumi itu di tanah Arab menjadi bumi yang sangat sejuk, mengatasi kemerahan Highland, genting Highland, dan juga kundasang di negeri sahabat. Subhanallah. Bagaimana Nabi SAW diistihar bunuh di bumi Taif, dilontar dengan batu-batuan, disasarkan buku lali Nabi SAW supaya Nabi tidak bisa berjalan. Nabi keluar daripada Taif, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam keadaan jasad baginda yang berlumuran dengan darah, dengan kaki baginda yang sakit teramat. Malaikat menawarkan untuk menghancurkan penduduk Taif. Ini kita ulang kaji sedikit sebanyak subuh ini. Kemudian kita akan bacakan ayat Al-Quran lagi tentang hijrah. Sehinggalah Nabi SAW ditawar oleh malaikat untuk menghancurkan penduduk Taif. Nabi kata jangan. Bahkan Nabi menandatangan, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ya Allah, ampunkan mereka karena mereka tidak mengetahui indahnya akhlak Nabi SAW. Sehingga Allah perintahkan peristiwa hijrah. Nabi disambut. Baru-baru ini kita kecoh sedikit negara kita, isu pelarian. Semua kita sepakat, ilmu kita, bahkan tuan-tuan guru kita mengajarkan, ia adalah perintah Allah. Tapi kita bukan nak cerita itu, tapi nak beritahu terkait dengan Nabi SAW, kita perlu cermati bersama. Mudah-mudahan zuriat keturunan kita bersama Nabi di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Nabi disambut dengan lantunan qasidah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da' sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. 10 tahun baginda berjuang di bumi Madinah Al-Munawwarah, bumi Yatrib, bumi yang tandus, yang tidak dikenali, yang tidak punya tamadun. Rom dan Pars, 2 empayar terbesar ketika itu, tidak melihat bangsa Arab, tidak mengiktiraf ataupun tidak mengenal kemajuan bumi Yatrib.
Baginda sallallahu alaihi wasallam dengan izin Allah menukar nama Yathrib kepada Madinah Al-Munawwarah. Bumi yang terang lagi menerangi. Bumi kasih sayang. Seantero dunia mendatangi bumi Madinah Al-Munawwarah, hati yang keras menjadi lembut. Air mata yang sukar menitis di hadapan Allah menjejak kaki di bumi Madinah Al-Munawwarah, menitis air mata. Hati yang kelam, hati yang gelap menjejak kaki ke bumi Madinah Al-Munawwarah, menjadi hati yang tenteram, merasa hati diterangi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita sebut bicara hijrah, saban tahun kita dengar dan kita sebut. Subuh ini kita dipertemukan. Matlamat yang utama mendatangkan rasa rindu dan cinta yang mendalam terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya bercerita hijrah? Kita jauh dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.